penekem. Sebelum tu, jangan lupa like, subscribe dan share di YouTube channel kami HOSCA Media. Untuk minggu ini, subjek Malaysian Cuisine, kita akan tengok menu masakan daripada Indian Cuisine. Jom kita tengok masakan apa yang ada hari ini. Menu masakan yang pertama ialah mi goreng mamak, ayam varvel, peria goreng, bendi masala, rasam, kari kambing dan badai masala. Ini ialah antara hidangan nasi daun pisang. Kebiasaannya masyarakat kaum India akan hidang nasi dan lauk pauk di atas daun pisang. Ini ialah ayam varvel, bendi masala, rasam, peria goreng dan juga kari kambing. Makan bersama dengan papadom dan juga nasi putih. Jom kita cuba menu masakan daripada Indian Cuisine. Hari ini saya akan bawakan menu khas daripada negara India, iaitu kari kambing. Jom kita tengok bahan-bahan. Bahan-bahan yang kita perlukan adalah 4 sekawan, jintan putih biji, daun kari dan cili hijau, halia yang ditumbuk halus, bawang putih ditumbuk halus, bawang merah, tomato yang dipotong bagi atau wedges, rempah kari daging, serbuk kuning, serbuk ketumbar, garam masala dan serbuk cili, daging kambing, kentang yang dipotong wedges ataupun bagi, sedikit air, santan setengah cawan, minyak untuk menumis dan bahan hiasan kita perlukan daun ketumbar, tomato dan cili hijau. Panaskan minyak. Masukkan rempah 4 sekawan dan biji jintan putih. Daun kari dan cili hijau. Kalau banyak daun kari lagi sedap. Halia, bawang putih, bawang merah, masak sehingga warna keperakan. Setelah bawang dan Bahan-Bahan lain dah di sini warna keperakan, kita masukkan tomato, dan masukkan daging kambing. Kita rendamkan seketika sehingga keluar air kambing. Setelah air kambing keluar, kita masukkan rempah tadi, serbuk cili, serbuk ketumbar, garam masala dan serbuk cili. Masukkan sedikit air, masukkan kentang,
Setelah kita punya daging empuk dan santan empuk, kita masukkan santan lebih kurang 1 setengah sudu. Kalau tak nak masukkan santan, yogurt asli boleh. Selalu ni kalau orang India pakai yogurt asli lah. Kalau tak pakai yogurt pun tak apa, sebab dia nak bersama saja. Cantik. Taburkan sedikit bawang merah dan tomato. Jom kita hias. Okay, macam ni rupa kari kambing kita. Kambing kita siap dihidangkan. Selamat mencuba hanya yang terbaik di dapur Hoska.